LCM ni tu. LCM. Ni dibenarkan. Dibenarkan, tapi dia jual dia tak ada permit. Dia tak ada permit. Okey. Bang, permit tu berapa, kena bayar berapa? RM1 je. Saya pun dah permit lah. RM1 je. Tapi saya akan cek rekod. 12 permit tu 12 orang. 12 orang je. Okey, ini saya sapu. Bagi permit.